Dapat apa, Eden? Oke. Esa. Mana? Dap. Saya tengah datang. Jumpa herring barrel sini awak. Nggak tembak. Hehehehe. Tak kena, tak kena. Balik, I can fly. Nak pergi ke Riz ke? Tak nak, tak nak, tak nak. Wah. Okay. Alamak, Dato'. Nombor tiga. Ada nombor tiga. Alamak, Dato'. Terlalu jatuh. Dan nombor dua. Dan empat. Dan tiga. Rosak. Kenapa saya selalu kalah? Nombor 6. Ish.
Yang nombor 6. Dapat apa? Dapat kereta. Ada yang dapat kereta ke? Oh. Tak dapat juga. Ada nak beli kereta apa? Ada. Apa kereta paling sport awak? Kereta sport. Cuba, cuba try. Tengok. Okay. Sama lah. Ada. Ambil apa? Saya dah dapat. Dah tiga. Saya jumpa ada. Saya ada tiga. Mana kereta spot? Saya nak tolak awak. Ada ke? Ada? Okey. Kenapa Aidan tengok saya? Kenapa tembak saya? Alamak. Jumpa lagi satu. I believe I cannot fly. Tak nak guna exhaust. Garage. Mana? Merah. Tekan. Ish. Sakit tu. Licin lah. Alamak. Pusing.
Wali. Alamak, dengar. Ah. Jangan. Jangan. Mana tu? Okey.
sampai. Ish. Tenang. Siapa menang? Oh, tak ada orang. Dia paling lakut. Bolehlah bagi saya Chen. Sakit tu. Okay. Yay. Bang. Dua-dua. Lima kot. Ni paling last kot. Meletup. Boleh. Bagilah saya Chen. Bagi saya menang. Kalau tak, saya tak nak main. Lepas tu main Roblox. Sakit tu. Tak ada orang menang kot. Ada. Entah. Wish. Saya bagi duit betul. Yay. Okay. Dah, bagi chance. Saya bagi chance. Bye. Saya dapat 40. Ke 500. Tengah loading. I wonder why is it like that. Hello? Oh. Loading sangat lama. Ha. Tak nak main. Saya tak nak main dah. Tak nak. Tak nak. Kalau saya, kalau tak, saya nak leave. Kalau kita harus menggunakan. Nah.
Saya bagi awak chance. Saya menang. Hah? Okey. Saya ada banyak duit dah menang. 500. Apa? Ada apa? Kat mana? Kat mana? Mana Aidan? Mana Aidan? Oh, dekat snowman. Snowman kat mana? Exit. Kenapa? Kenapa? Pergi mana? Ha, tengah bawa saya lah. Kenapa? Buat apa? Dah join? Masuk apa? Tengah connect. Ah, takut. Buka. I don't do that to me. I don't scream to me first. Loading. Bye. Mitsui. Huh? Tana. Tekan apa? Alamak, saya tempat salah.
Alamak, tengah miss. Ni tak sampai. Tak boleh. Alamak, dah nak jatuh. Alah. Dekat tempat atas lah. Tak tahu. Aiden kot. Dah dapat trofi tak? Dah dapat trofi tak? Trofi dah menang. Ha ah. Nah. Dah tak ada. Saya tengah baiki suara. Dah ke? Alamak. Mana? Tapi kat mana, Zee? Tak nampak awak. Haa? Tengah loading. Ada apa?
naman yung battle lo. Oh. Saya nak main battle. Macam mana awak dapat bot tu? Racing kat mana? Atas mana? Okay. Never. Lepas tu? Macam mana nak main ni? Kenapa main? Ow. Merah. Rugi sekali. Skip. Big ball. Tak nak. Kenapa tak ada orang? Mana? Got him. Itulah challenge. Yeah. Target destroyed. Kenapa? Sebab ini challenge. Alamak. Ton ton ton. Ah. Ah. Okay. Saya menang. Tu nak buat apa? Play with everyone. Main dengan orang lain. Tekan play with everyone dah. Jump. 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 Tunggu sikit. Kereta apa? Tahu. Okay, okay, racing. Okay, racing.
benda ni. Nish. Racing 101. Racing 101. Tak. Tekan X cepat. Ni. Pergi ke kanan. X. Tekan X. Hai. Saya bukan ready. Ow. Skip lah. Ram. Nombor 3. Nombor 3 kan. Alamak, dah 4. Baru 3. Alah, bukan saya nombor 1 ke? Saya nombor 1 tiba-tiba jadi nombor 2.
Nombor 8. Saya nombor 5. Dan macam mana awak jadi nombor 3? Macam mana awak jadi nombor 7? Bangka. Nombor 6. Saya nombor 6, saya kata. Tak tahu. Swampus. Nah, jangan. Siapa tu? Siapa tu? Ada orang. Entah. Tu mesti orang. Tu mesti orang. Tapi siapa yang main? Mr. Hell Fire. Nama dia Mr. Hell Fire. Mr. Hellfire lah. Siapa tu? Yo! Mana cik? Mesti YouTuber kan?
Alamak. Ya ke? Sakit ke? Nombor 5. Siapa Mr. Hellfire? Kita tak invite dia kan? Saya nombor 4. Fire. Wee. Mr. Hellfire. Siapa dia? Kisah main. Oh, Racing 101 tu senang. Dan Mr. Hellfire tu siapa? I can fly. Ish. Kamu tembak saya boleh? Yeah.
Kenapa? Saya nombor. Alamak. Saya nombor 3. Oh tu yang teleporter. Haa, dia boleh teleportkan kamu. Dah lap 3. Haa, 3 lap dah. Saya jadi nombor 3. Haa, mana Aidan? Nombor 4. Ish, tak nampak. Saya nombor 3. Aidan 4. Dan wah, ada banyak orang. Alamak. Banyaknya orang. Siapa? Siapa? Yang hitam. Yang hitam ke? Dia ada. Apa? Ni fall. Satu. Tak tahu. Tiba-tiba je. Saya paling jauh lah. Saya tak nampak orang lain. Okey, menang. Mana? Ha? Saya nombor 1. Yay!
busuk loh. Hah? Hah? Tak. Mr. Hellfire lah. Sebelah awak Mr. Hellfire. Haa. Vampire. Tak tahu. Fire. Kecuali saya. Nombor dua. Aiden 6. Ready. Hello?
Oke, Nilas. Nombor dua lah. Sama-sama. Eh, apa? Mana ada? Saya tak bagi kamu tadi nombor satu. Saya nombor empat. Nombor lima. Oh, nombor dua. Saya dapat teleporter. Yang tadi kamu jadi nombor satu. Alamak, mana? Dapat 12. Awak dapat berapa yang flag tu? Satu saja. Ya. Dah tahu. Jangan select tau. Jangan main ni tau. Jangan main tu. Itu kena. Tekan X. Cuba tekan X.
shut up and go down, go down. Dan kenapa tanya? Empat, enam. Lima. Hah? Tak ada. Hah, dapat teleporter dah. Hah, dapat teleporter. Satu. Satu. Kita nak. Ah? Okey. Tahu. Dah nampak dekat list. Okey, okey, okey. Tengok. Yes, nombor satu. Suspect. Tekan. Saya dah dapat kereta tu. Saya dah dapat kereta tu. Atau ni, ni, ni yang warna biru. Aidan pun ada ke? Aidan pun ada ke yang warna biru? Saya ada. Test test. Hello hello. Test test. Hello hello. Okay.
Saya nombor 4 lah. 5, 4, 3. Tak. Kau nombor 2. Tu? Tu apa? Tahu, saya nampak juga. Dah ada 7. Ada 7 orang. Biru tu tekan. Ha. Jangan tekan apa-apa tau. Jangan tekan apa-apa. Oh. Awak tekan benda ke?
5. Macam mana? Nombor 6. Apa? Hello. Mandy Mark. Apa awak nombor 2? Saya lah. Saya nombor 1. Apa? Jangan tekan apa-apa. Tanak! Dah 2? Ten. Tada. Makan sambil main. Tiga. Nombor 5. 5. Merah tu. Sakit lah.
Aduh sandal. Kenapa ada nombor 4? 7. Siapa? Ada nombor 6 ke 7. Okey, dekat tempat merah ni bahaya lah. Dekat tempat merah ni lah saya dah nak terbabas. Ha. Nombor 3. Aidan. Tekan biru. Tekan X. Ha. Mama.
go. I done. Ada 10 hit, 4 speed hit. Ada. Ada tak need 4 speed hit? Ada tak need 4 speed? Ada. Okay, nanti saya view profile lah. Nanti main online. Ada kot, ada full speed. Bye. Makan apa? Makan apa? Kalau run away, run about. Run away, run about. Run away, run about. Run about. Hah? Tak ada. Dalam iPad ada. Dalam iPad ada. Tengah charge. Kau terbang. Tekan X. Thank you.
Nombor 4 lah. Dah nampak. Apa cukup? Ha! Aiden ada Need for Speed, nanti main tau. Jom saya mandi. Main Need for Speed tau. Game kereta tu. Okay, nanti tau. Jomlah main sekarang Need for Speed. Apa?